Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan juga selamat pagi kepada semua pelajar-pelajar kemahiran menulis 2 MPU 2243 yang sangat saya kasihi sekalian. Okey, boleh dengar suara saya? Boleh, Puan. Okey, baik. Terima kasih banyak-banyak sebab hadir kelas. Saya akan pace keborang kehadiran. Ya, saya ambil borang kehadiran dulu. Okay, itu adalah borang kehadiran kuliah kita. Rasanya betul, Dato'. Ya, betul. Untuk minggu yang ke-11. Minggu ini adalah minggu yang ke-11. Dan sila kliklah pada borang kehadiran tersebut untuk membuka window dia. Nanti bila dah habis kuliah barulah isi sepenuhnya. Jangan lupa kuliah sebelum ni pun isi untuk setiap minggu yang saya berikan borang, dan juga tutorial juga isi, saya beri pada hari Rabu. Jangan tidak hadir, awak hadir tetapi awak isi. Awak terlupa isi. Ya. Jangan macam itulah, kesianlah sebab awak hadir. Jadi kena isi untuk kehadiran. Sebab ingat ya, markah peratus kehadiran mungkin tidak diberikan sebarang markah, tetapi peratus kehadiran menyebabkan sistem pemarkahan awak tu saya boleh key in atau tidak untuk final exam nanti. Ya. Kalau tak cukup 80%, dia block. Dia block sistem markah anda. Anda cuma dapat markah tutup, markah assignment sahaja 60% tu, markah tujuh khusus. Tetapi anda tidak boleh mendapat markah final exam anda walaupun anda masuk. Anda sit for the final exam. Kita tak maulah macam tu. Jadi sila isi kehadiran anda supaya saya boleh transfer ke dalam sistem. Baik, untuk hari ini kita akan bincang sedikit lagi tentang pengenalan. Masih lagi dalam pengenalan isu surat rasmi. Sebabnya saya masih lagi belum puas untuk memberikan anda pandangan dan juga pengalaman dan juga nasihat. Sebab saya tahu dalam kalangan pelajar-pelajar saya untuk kemahiran menulis 2 ni bukan pelajar semester 1 ya. Kemahiran menulis 2 ni ada pelajar yang semester 4, semester 5 ya, yang mungkin akan bergraduasi tahun ini atau tahun hadapan. Jadi bila bergraduasi, kebanyakan anda memandang bahawa kami menjadi graduan, kami mahu kerja selepas ini. Kami mahu kerja. Siapa yang tak mahu bekerja ya? Semua mahu meningkatkan taraf hidup masing-masing dengan bekerja. Walau bagaimanapun, seperti yang saya pernah cakap pada pengenalan sebelum ini, bekerja itu mendapat persaingan yang sangat-sangat tinggi, lebih-lebih lagi dengan adanya COVID-19. Jadi persaingan itu semakin tinggi walaupun telah keluar statistik baru mengatakan bahawa peluang pekerjaan itu sudah semakin banyak ruang-ruang untuk dibuka kepada graduan-graduan. Ya. Cuma walau bagaimanapun, kena ingat satu universiti itu yang sama program dengan anda bukan seorang dua orang, ramai sangat. Dan juga kalau nak menjadi businessman, anda kena menjadi bisnes yang sangat-sangat unik. Sebabnya kalaulah anda menjual barang yang sama dengan orang lain, persaingannya juga hebat dan banyak. Tengok sajalah kalau anda layari Shopee ataupun Lazada, untuk satu barang tu kita ada banyak sangat seller dia, hanya untuk satu barang yang sama. Jadi kita tak boleh nak kata dunia sekarang ni hanya milik kita seorang sahaja. Tak ada orang lain yang boleh menandingi kita. Tidak, salah. Jadi saya lebih kepada mengajar surat rasmi ini kepada anda untuk anda melihat ruang-ruang yang boleh anda perkuatkan dan anda pemurnikan untuk meletakkan diri anda sebagai seorang yang unik di luar sana bagi mendapatkan tempat di sana. Okey, sebelum saya terlupa, sila dengar baik-baik. Minggu hadapan untuk hari Isnin, insyaAllah hari Isnin, anda akan diberikan kuis yang kedua. Hari Isnin minggu hadapan, kelas kita petang pukul 2. Anda kena masuk, semua wajib masuk kelas. Kuliah kita akan berjalan sepanjang 30 minit, selama 30 minit. Kemudian 30 minit yang kedua itu sampai pukul 3 petang, saya akan bagi soalan kuis. Tapi soalan kuis kali ini bukan kuis objektif. Kita tak menggunakan aplikasi Quizizz, tapi kita menggunakan aplikasi worksheet. Saya akan bagi anda contoh kaedah penggunaannya dan bagaimana nak log in, bagaimana nak buat soalan dan bagaimana nak send. Dan ia bersifat subjektif. Bila bersifat subjektif, bukan. Subjektif tu subjek tu lagi. Betul. Dia bukan objektif, dia pilihan. Pilihan antara dua jawapan. Senang je, saya bagi awak pilihan dua.
Oh, pilihlah. Kalau tak nombor satu, bodoh. Kalau tak bodoh, nombor satu. Macam tu je. Soalannya sangat-sangat-sangat senang. Tetapi bila berkaitan dengan penulisan, soalan lebih kepada penggunaan perkataan. Jadi saya menampilkan soalan cerpen, bukan cerpen, anekdot. Sebuah cerita pendek yang lebih pendek daripada cerpen. Kita panggil anekdot. Dan juga sebuah puisi untuk anda. Saya buat tempat kosong. Dalam tempat kosong tu anda tak perlu fikir, saya bagi pilihan jawapan. Tapi anda kena fikir sama ada nak guna, contohnya lah, nak guna dari ke nak guna daripada. Kadang-kadang pelajar ada keliru ada di antara penulis yang keliru bila nak guna dari, bila nak guna daripada. Contohnya, Ali daripada rumah Abu. Ramai yang cakap daripada rumah Abu. Sedangkan ia perlu kepada perkataan dari. Itu saya tak nak terangkan. Saya nak anda jawab kuis, saya nak tengok sejauh mana anda pandai dalam penggunaan kata hubung, penggunaan tanda baca, penggunaan perkataan yang sesuai yang digunakan. Sebab di dalam puisi tu nanti, saya bagi tempat kosong tu, anda baca rangkap puisi tu, anda kena pilih antara dua perkataan yang saya bagi pada anda. Ini perbendaharaan kata. Apakah perbendaharaan kata yang paling baik digunakan dalam ayat tersebut? Hanya ada dua pilihan. Tapi di antara dua pilihan tu yang payah nak fikir. Jadi, jangan buat gocok gelojoh sangat. Dia ada dalam 20 soalan. Soalan senang je. 20 soalan, 10 markah, 5 markah, 5 markah. Untuk 5 markah untuk anekdot, 5 markah untuk puisi. Jadi jangan buat gelojoh. Kawan awak ada masa 30 minit untuk menjawab soalan itu. Baca betul-betul. Betul ke dari, daripada, di ni dekat ke, di ni jauh. Ke ni dekat ke ni jauh. Okay, ada setengah-setengah tu dia tak tahu juga di mana dekat, di yang mana jauh. Dan juga tanda baca, yang mana tanda baca yang sesuai diletakkan dalam cerpen. Okay, ia agak macam anda membuat penilaian terhadap penulisan dia, tapi anda menjawab. Okay, saya akan bagi link pada hari Isnin lepas kuliah setengah jam. Okay, jadi sila bersedia. Kalau perlu buka buku tata bahasa, nak belajar tata bahasa, belajarlah. Itu yang terbaik sebab soalan lebih kepada soalan tata bahasa, soalan perbendaharaan kata dan soalan tanda baca lah, serta penanda wacana. Itu soalan-soalannya. Okay, tidak perlu menulis cerpen, tidak perlu menulis puisi, tidak perlu. Anda cuma perlu memilih. Okay? Jadi bersedia, itu 10 lagi markah. Daripada 10 markah itu, dia ambil direct. Direct 10 markah itu untuk campur dengan markah kuis sebelum ni yang anda dah jawab dalam kuisis tu. InsyaAllah akan keluarlah berapa markah anda keseluruhannya. Baik, okey. Kita teruskan kepada perbincangan hari ini. Yang perbincangan hari ini adalah untuk persediaan kita untuk final exam lah. Lebih kepada final exam anda. Screen. Untuk penulisan surat rasmi, kita dah bincang sikit sebanyak apa yang kita boleh bincangkan sedikit tentang tazkirah tentang graduan menganggur. Harap-harap dah boleh fikir dah siapa anda 5 tahun akan datang. Dah harap-harap boleh fikir dah apa di antara senjata-senjata yang bakal anda keluarkan bila dalam perjuangan mencari kerja. Saya harap-harap dah boleh fikirlah dalam masa sehari dua ni. Okey, sedikit tentang hari itu, kita berbincang tentang kemahiran insaniah dan juga teknikal. Okey, hari ini kita akan mula untuk berbincang sedikit lagi, nak masuk setapak lagi ke dalam format, tapi kita tak masuk lagi format, lebih lagi kepada apakah pengenalan kepada penulisan surat rasmi. Okey, untuk penulisan surat rasmi sebenarnya kita hanya banyak tertumpu kepada surat rasmi yang kita rasa macam surat penawaran kan, macam anda semua mendapat surat rasmi dari KIAS ditawarkan program program ke KIAS kan. Jadi ada lagi beberapa surat rasmi yang anda dapat ataupun ibu bapa anda dapat, mungkin daripada pihak bank, daripada pihak polis ke kan, kalau ada saman tak bayar dan sebagainya kan, pihak sekolah. Okey, jadi ada beberapa tujuan. Surat rasmi ini ditulis sebenarnya kerana bertujuan. Kalau tak ada tujuan, jangan tulis surat rasmi. Tak perlu pun surat rasmi kalau tak ada tujuan. Tapi kita lebih suka mengiringkan surat rasmi dalam bentuk surat iringan. Istilah dia, surat rasmi digunakan sebagai surat iringan. Kita ada benda yang lebih besar. Saya akan beritahu lah iringan untuk apa. Ya. Okay, contohnya untuk permohonan. Permohonan sebenarnya sekarang ni kalau ikutkan,
kita dah ada online untuk permohonan secara online dalam talian, ataupun kita boleh print dalam bentuk PDF borang-borang permohonan. Cuma ada setengah-setengah individu yang lebih selesa mengiringkan borang permohonannya dengan surat iringan. Contohnya saya lah. Saya kalau buat permohonan apa-apa, kadang-kadang saya tak hantar borang je. Saya kepilkan sekali dengan surat permohonan. Sebab bagi saya surat permohonan ini memberitahu apa sebenarnya yang saya harapkan daripada borang permohonan saya. Memanglah kalau dia ikutkan, pihak tu dah tahu permohonan awak ni untuk apa. Tetapi kadang-kadang saya nak juga beritahu lagi siapa saya, kenapa pentingnya saya hantar borang permohonan ni. Kadang saya beritahu kat situ. Sebab dalam borang permohonan kadang-kadang dia tak nampak desperate kita nak ke benda, sesuatu benda untuk permohonan kan. Tapi bila kita iringkan dengan surat permohonan, surat iringan, dia jadi nampak lebih menyungguh, orang kata. Menyungguh dia ni. Okey, untuk contohnya lah, contoh kan. Untuk permohonan contohnya, kita nak mohon untuk kerja. Okay. Mungkin pihak majikan ada bagi borang permohonan untuk minta kerja. Print lah. Print borang tu. Kemudian isi borang tu, ataupun tak boleh print, daripada PDF tu anda convert kepada Word. Anda isi dalam bentuk Word. Lepas tu save as PDF. Pergi print. Okay. Lepas tu tulis surat permohonan. Kalau tak nak print pun, nak hantar melalui email, boleh save as PDF. Tulis surat permohonan, save as PDF. Surat iringan kepada borang tadi. Saya... tulislah surat iringan, bukan tak tulis surat permohonan. Permohonan, apa jawatan yang awak minta? Permohonan sebagai pensyarah. Okay, permohonan pensyarah di 41 contohnya. Okay, jadi kat bawah tu untuk pengetahuan, untuk makluman tuan-puan, sama-sama ini saya membuat permohonan untuk jawatan sebagai pensyarah di 41 di institusi puan. Dilampirkan bersama ini borang permohonan yang telah diambil di laman web gapo-gapo-gapo dengan selengkapnya. Diharapkan agar permohonan saya dipertimbangkan oleh pihak tuan-puan, dan semoga dengan pertimbangan daripada pihak tuan-puan akan mampu memberikan peluang kepada saya untuk bersama-sama di dalam organisasi puan. Okey, jadi bila tulis surat rasmi ini, apa yang menarik ialah kita boleh meluahkan harapan kita. Mungkin dalam borang tak nampak harapan awak tu. Tapi dalam borang rasmi permohonan ni, kita nampaklah pengharapan tu sikit sebanyak. Bersama-sama dengan resume. Tapi dalam resume pun tak ada juga sebenarnya anda cakap tentang harapan anda. Tak ada dalam resume. Resume hanya tentang diri anda, latar belakang, pencapaian. Okay, apa awak nak brag tentang pencapaian hidup anda dalam resume. Tapi surat iringan atau cover letter ni, ia lebih memberitahu bahawa harapan kita. Kita tunjuk bahawa kita berharap sangat untuk ia dipertimbangkan dan diluluskan. Kadang-kadang kita main psikologi dengan majikan bila anda kata diharapkan agar permohonan ini mampu dipertimbangkan dan diberikan kelulusan. Sebarang pertimbangan atau kelulusan daripada pihak tuan. Awal-awal dah kita tulis itu kelulusan. Kadang-kadang kita main psiko dengan dia. Jadi maksudnya dia nampak perkataan lulus. Bila dia nampak perkataan lulus banyak kali dalam surat itu, mungkin dia terjana minda dia untuk luluskan. Kadang kita main psikologi. Jadi surat rasmi ni dia macam satu bentuk, orang kata senjata lah. Senjata yang boleh membantu dalam banyak perkara yang kita buat. Ya? Itu permohonan. Permohonan banyak. Permohonan untuk hutang apa tu, bank ke loan. Hutang peribadi ke pembiayaan. Hutang kata pembiayaan. Pembiayaan peribadi ke, pembiayaan rumah ke, permohonan untuk kerja ke, permohonan untuk masuk sekolah ke, permohonan untuk apa lagi. Banyak-banyak permohonan tu, tolonglah buat surat rasmi. Okay. Yang kedua, makluman. Sekadar satu pemakluman. Anda memberikan pemakluman kepada mana-mana pihak. Kadang-kadang pemakluman ini juga dalam bentuk memo. Memo ni dia adalah surat rasmi versi pendek. Sangat-sangat pendek memo ni. Dia beritahu satu benda je dia beritahu. Ya. Tapi makluman ni dia mungkin panjang sikit lah, berserta dengan lampiran, berserta dengan penerangan. Itu makluman. Contoh pemakluman ialah kita memaklumkan satu pihak ataupun memaklumkan contohlah. Contoh awak tak hadir kelas, awak memaklumkan kepada saya. Awak jangan hantar borang permohonan tak datang kuliah. Kenapa nak buat permohonan tak datang kuliah pula? Confirm saya tak lulus kan? Pemakluman tidak datang kuliah. Okey, tajuk dia. Pemakluman tidak hadir kuliah. Kuliah mana? Tulis kuliah MPU 2243. Tulis pemakluman ataupun nak secara kata langsam satu hari tak datang, pemakluman tidak hadir kuliah. Bawah tu baru beritahu tarikh, bila dan sebagainya, subjek apa yang terlibat. Okey. Jadi bila pemakluman ini anda memberitahu anda tidak hadir.
Kenapa tidak hadir? Anda tidak hadir kerana ada sebab. Nyatakan sebabnya. Kemudian kalau perlu lampirkan bukti. Bukti tidak hadir. Selalunya kadang-kadang ada bukti daripada hospital. Tapi kalau tidak ada bukti hospital macam mana? Takkan ambil gambar aku. Tak payah ambil gambar. Sekadar memaklumkan. Okay. Untuk pengetahuan puan, tuan atau puan, tuan slash puan, ketidakhadiran saya adalah disebabkan sesama. Ataupun ada kalau budak perempuan senggugut ke kan, ataupun orang kata sakit apa tu, migraine ke kan. Budak-budak yang belajar, budak sekolah memang banyak migraine. Saya pun tak tahu kenapa. Dah tua-tua tak ada pula migraine-nya eh. Waktu muda sekolah je banyak migraine-nya. Saya pun pelik lah. Alhamdulillah saya tak pernah kena migraine. Tapi kalau kena migraine ni memang sakit. Memang sakit. Saya pernah tengok member saya kena migraine tu, dia sampai nak hantuk kepala dia atas meja dalam kelas. Sebab dia sakit sangat. Dia kata kepala dia sakit sangat. Dia sampai nak hantuk kepala dia tu, kita orang tahan dia tu, memang angkat dia ramai pergi pergi klinik eh. Okay, jadi pemakluman migraine ni kadang-kadang awak tak pergi klinik pun awak perlukan rehat saja. Migraine ni dia minum air, dia makan ubat, mungkin dah ada ubat, dia rehat, dia tidur sekejap, lepas tu dia bangun, dia selesa. Okey. Jadi untuk suratnya tidak ada, awak tak ada surat MC, buatlah surat pemakluman. Terima. Bukan tak terima, kami akan terima. Asalkan ada pemakluman, memaklumkan bahawa saya mengalami migraine dalam tempoh berapa-berapa jam dan disebabkan itu saya tidak hadir ke kuliah. Walau bagaimanapun saya tidak merujuk penyakit berkenaan kepada klinik berdekatan kerana saya sudah mempunyai ubat. Jadi saya sekadar mengambil ubat dan berehat. Jadi bila kita tahu macam tu, okeylah, awak tak ada MC tak apa, asalkan ada pemakluman. Ni tak hadir kuliah, tak tahu hilang ke mana, tup-tup masuk exam. Kan? Jadi kena ada pemakluman lah. Biar rasmi. Saya seorang yang suka kepada pemakluman dokumentasi ni. Saya kurang sukalah, maaflah saya cakaplah sebagai seorang pensyarah. Saya kurang berkenan kalau ada student yang hantar WhatsApp cakap, "Puan, hari ni saya tak ada, saya sakit." Saya dah macam krik. Okay, fine. Saya tak boleh menjadikan WhatsApp awak sebagai bukti awak tak ada. Saya tak boleh nak hantar WhatsApp awak kepada pihak ICA. Okey, itu persoalannya. Jadilah seorang yang bijak ataupun seorang yang sangat suka kepada dokumentasi, tak hadir tak usah beritahu pensyarah pun tak apa. Awak hantar surat itu direct kepada HCA. Sebab pensyarah kebanyakannya mungkinlah awak boleh boleh beritahu, tapi lampirkan dengan surat. Puan dilampirkan surat ketidakhadiran, pemakluman ketidakhadiran saya ke kuliah puan. Dan untuk pengetahuan puan, ia telah pun dihantar ke pihak HCA pada masa yang sama. Okey, fine. Saya lebih jelas. Bukan saya je, semua pensyarah macam tu. Jadi bila cakap tak hadir, puan maaf puan saya tak hadir. Okay, saya tak boleh buat apa-apa. Seriously, pensyarah tak boleh buat apa-apa. Sebab kita sistem kita, pihak HCA yang kena tahu, bukan saya. Kalau saya tahu pun saya tak boleh buat apa-apa sebenarnya dalam sistem kehadiran awak tu. Saya tak boleh letak situ sakit, tak boleh. Dia hadir tidak hadir je untuk sistem kami pensyarah. Okay, contohnya nama Afa Azrin. Hadir tak hadir. Okay, dua tu je yang ada. Kalau awak hadir, ada. Saya tidak hadir. Kalau awak tak hadir, tak hadirlah. Okay. Yang menjadi pihak yang letak dalam sistem tu, awak tak hadir kenapa-kenapa tu, pihak HCA. Sebab tu surat kena direct pada pihak HCA. HCA yang akan masuk ke dalam sistem, okay, Alfa Azrin pada tarikh berkenaan, dia tidak hadir kerana sakit dan sebagainya. Dia yang letak lampiran awak dan sebagainya. Pihak kias, pihak pensyarah akan masuk ke bahagian pelepasan pelajar. Kita klik pelepasan pelajar, dia keluar nama Alfa Azrin dengan surat MC dia berapa bulan. Kita klik situ, confirm ke apa ya? Saya tak ingat. Ada satu butang kat situ, kita klik. Kita klik, maksud kita setuju. Kita setuju dia tak hadir dan kita maklum dia tak hadir. Kita klik, barulah status awak daripada tidak hadir tadi menjadi pengecualian. Dikecualikan. Excuse E menjadi E. Dan kehadiran excuse itu dikira dalam peratusan. Itu sebenarnya pemakluman yang penting. Tak perlu surat MC pun, tulis surat. Kalau tak ada surat MC pun, tulis kenapa awak tak hadir. Walaupun mungkin contohnya awak ada kematian, tulis surat makluman mengatakan ada kematian, saya tak boleh datang kelas. Ataupun awak jadi terlibat dengan program-program, hantar semua kepada HCA, tak payah hantar pada saya. Saya maklumkan sahaja. Tapi janganlah maklumkan atas angin macam tu. Puan saya tak ada kelas hari ni. Okay, fine, quick. Macam itulah. Jadi pelajar yang lebih berhemah. Sebab nanti bila anda bekerja, so hari awak buat perangai yang sama, bos saya tak ada, saya tak ada kerja ini. Bos awak ni ada kuasa untuk buang kerja. Dia lagi hebat, dia ada kuasa untuk buang kerja awak. Jadi nak tak nak buat surat pemakluman. Okey, itu makluman. Yang ketiga, surat aduan. Surat aduan ni kita sebenarnya ada kuasa mengadu.
Saya nak beritahu para pelajar, sebenarnya awak ada kuasa untuk membuat aduan. Rakyat Malaysia ni, kita sebenarnya semua ada kuasa untuk membuat aduan. Okay, aduan ni ikutlah apa yang tak puas hati ke, aduan sebab berlaku ada orang kacau ke, okay, kacau kawasan perumahan kita ke, ada orang pecah masuk ke, ada berlaku apa-apa, mengadu sahaja. Okay, contohnya lah anda sebagai pelajar. Anda tak puas hati dengan apa? Dekat kawasan KIAS ke ataupun kampus KIAS contohnya lah kan? Apa yang anda tak puas hati? Jadi anda ada kuasa untuk mengadu. Mengadu jangan guna lisan. Guna lisan ni tak lepas orang kata. Pihak yang mendengar aduan anda juga pun mereka tak boleh nak tulis ikut suka dia. Jadi cara terbaik, sebelum pergi beri aduan lisan, bawa sekali aduan bertulis. Pergilah jumpa, awak kan ada PM KIAS. Saluran yang terbaik dalam kalangan pelajar ialah pergi ke KPM KIAS dahulu. Mengadulah dengan PM KIAS. Kalau awak duduk di kolej, awak pergi mengadu pada JTK, Jawatankuasa Tindakan Kolej. Pergi mengadu bahagian JTK. JTK kata, oh tak boleh buat apa-apalah, tolong pergi pada PM KIAS, pergi kepada PM KIAS. PM KIAS kata, okey kami akan tengok, masa 3 bulan tak gerak juga, pergilah pada ACP. Anda ada di peringkat-peringkat, boleh. Asalkan ada surat. Surat rasmi ni orang layan. Jarang orang tak layan surat rasmi. Kalau dia tak layan surat rasmi, maksudnya dia tak fahamlah tu apa maksud surat rasmi. Okay, surat rasmi ni dia seolah-olah satu surat yang memberikan kenyataan yang mana kalau masuk mahkamah, surat rasmi ni boleh jadi bukti tau. Surat rasmi ni boleh jadi bukti. Sebab tu orang kalau dapat surat rasmi, dia simpan. Simpan dalam file. Kalau boleh file tebal, jangan sampai kalau terbakar pun file tu hidup lagi. Okay, dokumen dalam tu selamat lagi. Maksudnya. Jadi aduan tu hantarlah surat bertulis. Kalau ada borang aduan, isi je borang aduan tetapi lampirkan dengan surat rasmi aduan. Lebih sedap macam tu, lebih cepat orang buat kerja. Okey, jadi surat rasmi ini memang betul-betul memberi suara anda secara rasmi. Ayatnya rasmilah. Janganlah aduan ni buat super gosip. Dibuat ayat pula ayat macam gosip. Puan tahu tak dalam tulis satu. Kehadapan tuan-puan. Puan tahu tak? Kat sini kan memang masalah dia banyak sangat. Okey, dah lah sini ni dan ini. Itu pula apalah orang sekarang buat kerja. Allah, ayat tu macam ayat gosip mak kiah ya kan. Janganlah buat ayat yang tidak rasmi, buatlah ayat yang sangat-sangat rasmi menunjukkan intelektual anda. Anda mengadu bukan atas dasar emosi. Yang penting aduan tu bukan atas dasar emosi. Aduan itu ialah untuk kepentingan anda dan juga masyarakat sekitar anda. Kalaulah ada sesuatu di asrama yang anda rasa dapat tak puas hati ataupun rasa menjejaskan ramai pihak di asrama, contohnya air setiap kali pagi nak mandi tak ada air, contoh di asrama tak ada air setiap pagi, anda pun bilang okey hari ni tak ada, esok tak ada, lusa tak ada, seminggu direct tak ada, okey ada bukti, tulis surat rasmi. Okey, saya mendapati bahawa di blok saya tingkat berapa, bilik ke mana, wing mana, tandas mana tidak mempunyai bekalan air selama seminggu setiap pagi. Walau bagaimanapun air tersebut didapati kembali beroperasi pada pukul 11 pagi sahaja. Jadi ini menyukarkan keadaan kami untuk solat dan mandi pagi, solat subuh dan mandi pagi. Berwuduk untuk solat subuh. Aduan tu biar bunyi rasmi. Jadi bukannya bunyi hentam, surat aduan bukan bunyi hentam tak. Okey, apalah tulis surat rasmi, apalah air tak ada tiap-tiap pagi, yang tak kerja ke, apa tak bayar bil elektrik ke. Kita bukan surat aduan yang macam tu. Surat aduan ni rasmi. Ayat dia sangat intellectual, ayat dia sangat-sangat natural. Dia kurang dari segi emosi. Okey, itu aduan. Okey, jemputan. Jemputan ni surat jemputan yang dilampirkan bersama-samanya kad jemputan. Rasmi, bukan yang tak rasmi. Contohnya kalau jemput kahwin tak perlu bagi surat rasmilah contohnya, kan? Kalau macam siapa kahwin ni tu, saya pun tak ingat nama-nama sukan, saya ramai sangat. Contohnya macam Sofwan nak kahwin kan. Tak payahlah hantar surat jemputan rasmi pada puan, pada saya. Ya, ni dengan ini saya menjemput puan untuk ke majlis saya ini, dan dilampirkan kad jemputan bersama-sama dengan surat jemputan ini. Tak payahlah, itu majlis kahwin bagi kad jemputan pun tak apa sebab benda tu bukannya rasmi kan. Surat rasmi untuk jemputan ni ialah untuk program-program rasmi yang melibatkan protokol yang tinggi, yang melibatkan VVIP yang besar-besar ataupun orang-orang yang orang kata bekerja tapi dijemput pada waktu kerjanya.
Most of the time dijemput pada waktu kerjanya. Sebab contohnya lah, anda jemput saya untuk merasmikan program anda lah. Contoh ya. Jadi anda panggil saya pada waktu hari saya bekerja. Jadi jangan hantar kad jemputan saja kepada saya. Saya nak hantar kepada majikan saya susahlah. Tak ada nombor rujukan dan sebagainya. Tapi kalau saya dijemput tu ada surat iringan, surat jemputan rasmi tu, saya sekurang-kurangnya boleh merujuk pada nombor rujukan, tarikh dan tajuk surat anda itu untuk saya beritahu majikan saya. Saya pula buat surat rasmi pada majikan untuk pelepasan pada waktu itu. Saya tak boleh tinggal ke ofis ikut suka eh. Jangan ingat semua orang yang bekerja ni ikut suka dia je keluar pejabat. Tak. Mereka sewajibnya memberitahu bos mereka. Kalau tak bos tinggi pun bos atas mereka lah. Ketua jabatan mereka. Mereka kena maklum dengan ketua jabatan. Saya nak keluar untuk urusan ini bagi surat untuk jemputan. Kalau sekadar keluar nak pergi jalan-jalan kat KB Mall tu mungkin salah lah dari segi etika kerjanya. Kalau kena tangkap tu memang kena lah. Okay, tapi kalau keluar atas dasar jemputan rasmi, pihak majikan, kalau dia bersetuju, dia kena benarkan. Dia akan benarkan. Kalaulah pada waktu tu dia tak bersetuju, kita kena beritahu pula penganjur, saya minta maaf, saya terpaksa menolak kerana ketua jabatan saya tidak membenarkan atas sebab apa. Jadi bila kita hantar surat rasmi kepada jemputan kita, mereka akan memohon pula kepada majikan mereka untuk mereka keluarkan pula surat permohonan. Surat permohonan untuk mereka diberikan pelepasan pada waktu tersebut. Kemudian surat jawapan, surat makluman jawapan permohonan itu diberi pula surat jawapan oleh ketua mereka. Kemudian mereka akan memberi surat jawapan kepada kita. Saya, pihak majikan saya bersetuju dan saya boleh pergi. Jadi dia punya proses tu surat. Bolehkah kalau telefonnya? Boleh, tak ada masalah. Tapi kalau dia memerlukan surat, sebaiknya bagi suratlah. Kalau sekadar, kalau dia tidak bekerja lah, kebanyakannya kalau yang bekerja ni mereka mahukan jemputan rasmi. Tak jadi dengan WhatsApp saja, tak jadi dengan telefon saja. Okey? Majikan tak layan semua tu, pihak human resource pun tak layan semua tu. Kalau tak ada semua tu dia tengok tak ada dalam permis pada waktu ni, pergi mana ni? Boleh kena tindakan tata tertib tu. Okey? Jadi bantu mereka dengan memberikan surat jemputan dengan surat iringan rasmi. Okey. Okey, ada lagi tak di antara surat-surat tujuan penulisan surat rasmi? Ada tak siapa-siapa boleh bagi saya? Jangan senyap saja. Kalut belaka. Okey, saya tanya, ada tak lagi contoh-contoh penulisan tujuan penulisan surat rasmi selain daripada permohonan, makluman, aduan dan jemputan? Ada tak? Cuba bunyi sikit. Nolin Sofia. Ada Nolin? Nolin Sofia ada? Kena balas ni kalau tak tu. Tak datang kelas ke kan? Ikut cair ke Nolin Sofia? Okey. Hadi ada? Ada. Okey. Contoh Hadi, bagi satu pada saya contoh tujuan menulis surat rasmi selain daripada empat yang saya bincang tadi. Surat apa lagi? Okay. Tak bersedia lagi, Hadi. Okey, Haja ada tak? Ada point. Okey, contohnya apa lagi surat rasmi? Kalau yang yang bank apa semua tu termasuk dalam apa pun? Tengok tujuan bank. Tujuan bank tulis tu untuk apa? Dia banyak sebab juga tu walaupun bank yang keluarkan.
Tak apa, fikir dulu. Tak apa. Ha, Syahmi ada Syahmi? Syahmi tak ada? Khadijah ada? Khadijah? Surat panggilan mesyuarat. Betul tak? Surat panggilan mesyuarat. Okey, sangat mudah. Bagus. Ha. Ya, surat panggilan mesyuarat juga surat rasmi. Betul ada? Betul. Ha, hari itu kan ada yang bentang kan surat panggilan mesyuarat kan? Ha, bagus. Ha, betul. Ha, sebabnya surat panggilan mesyuarat memang berbentuk surat rasmi yang diedarkan kepada semua ahli mesyuarat yang bakal duduk untuk mesyuarat. Okey, terima kasih. Tadi Jah, eh. Seterusnya, siapa lagi? Aiman. Aiman Yuslan. Ya, Aiman Yuslan ada? Usama? Usama ada? Ada, ada. Okey, contoh apa Usama? Contoh lagi. Rayuan kan Usama? Rayuan. Betul. Okey, good Usama. Ya, yeah, rayuan ni, rayuan. Surat rasmi berbentuk tujuannya ialah membuat rayuan. Okey, bagus. Rayuan ni anda boleh buatlah rayuan kepada mahkamah ke, rayuan kepada pihak polis ke, macam anda dapat saman kan, dapat saman, hantarlah surat rayuan kepada pihak polis mengatakan bahawa apa nak mohon untuk dipertimbangkan semula ke atau dikurangkan saman ke, bayaran saman ke kan. Kalau tak pun anda dapat surat bank tadi kata bank kan. Ya, surat bank ni banyak. Apa surat notis, surat amaran daripada bank ke? Ya. Surat amaran boleh kira juga. Ha, ya betul. Ha, surat amaran boleh ha, daripada bank, surat amaran daripada bank, surat peringatan daripada bank, ha, surat surat apa tu kelulusan daripada bank, ha, surat penawaran pun ada juga daripada bank yang nak tawarkan pada kita apa-apa dia bagi surat rasmi. Ya, jadi banyak sebenarnya surat-surat rasmi ni. Ha, surat rayuan tadi, okey. Surat apa lagi, banyaklah kalau anda pergi cari apakah tujuan-tujuan penulisan surat rasmi, anda akan jumpa ya. Banyak sangat tujuan-tujuan untuk penulisan surat rasmi. Okey, terima kasih pada yang jawab. Yang tak jawab tu saya tak tahu apa yang berlaku pada anda di belakang tabir ni, di belakang skrin anda. Kalau boleh saya berdoa supaya awak mendengarlah walaupun anda tidak menjawab. Okey, seterusnya. Okay. Soalan yang selalu kita dengar dalam beberapa kali kita bercakap tentang surat rasmi ialah surat rasmi ni format dia berbeza-beza ke? Kan? Ada macam ni, ada yang macam ni, ada yang tarikh duduk sebelah kanan, ada tarikh duduk sebelah kiri, ada nombor rujukan belah kanan, ada nombor rujukan belah kiri, ada kepala surat macam ni, ada kepala surat yang ada telefon fax, ada kepala surat yang tak ada telefon fax, ada yang menulis kepada baru letak alamat penerima, ada yang tidak menulis kepada tapi letak terus alamat penerima, ada yang garis perkataan untuk garis alamat perkataan negeri untuk alamat penerima, contohnya Kelantan, dia garis Kelantan. Okey, ada yang guna tuan, ada yang guna YB, ada yang guna yang berusaha tuan, ada yang guna doktor. Lepas tu ada yang tajuknya digariskan, ada yang tajuknya tidak bergaris, ada yang tajuknya di bold, ada yang guna nombor kat tepi 2, 3, 4, ada yang tak guna nombor langsung. Okey, jadi format berbeza-beza ni apa cerita sebenarnya? Kan? Ha, jadi saya suka untuk bercerita tentang surat rasmi sebab saya sendiri mengalami kekeliruan dalam format surat rasmi ni sebelum ini. Jadi saya kongsi dengan awak ni bukan sekadar satu teori ya, saya kongsi pada awak satu pendedahan dan satu pengalaman. Supaya bila anda berhadapan dengan semua surat rasmi ini pada satu masa nanti, anda tahu yang mana yang anda kena amalkan, yang mana anda kena buat. Nah, kita tak nak dah kekeliruan itu berlaku sebab bila kita keliru, kita akan banyak menangguhkan kerja kita. Okey, saya kelirulah nak tulis surat. Okey, bos awak suruh tulis surat dalam masa satu hari. Okey, saya nak awak tulis surat ni kepada dia tu, lepas tu tolong hantar terus saya pada dia. Awak baru masuk kerja. Baru masuk kerja, tiba-tiba bos suruh tulis surat. Dengan bos tadi, dia suruh awak tulis surat sebab dia tahu awak belajar penulisan surat rasmi ketika di universiti, ketika di sekolah. Sekolah rendah pun sebenarnya dah didedahkan dengan surat rasmi. Jadi kenapa bos nak kena ajar awak surat rasmi? Pandai-pandai awaklah tulis. Bos suruh tulis, tulislah. Satu hari dia bagi. Esok tolong email, dia kata macam tu. Salinan hantar pada saya.
Awak pun dengan kelirunya, eh nak tulis macam mana ya? Puan hari tu ajar gini, gini, gini. Eh nak tulis macam mana ya? Ha, duk pacarah macam mana, last tak buat. Hari pertama kerja tu. Yeah. Ha, jadi saya nak cuba mendedahkan dan membetulkan beberapa persepsi terhadap penulisan surat rasmi. Sebenarnya surat rasmi tak memeningkan pun. Saya dulu pun pening juga. Saya pun macam bila kita pening, kita tak tahu, kita jadi takut nak guna format yang mana dan kita jadi nak marah sebabnya tak siap kerja ni sebab tak tahu yang mana format terbaik digunakan. Ha. Okay. Format asas, ini nak beritahu ni pendedahan. Format asas penulisan surat rasmi selalunya mengikut piawaian penulisan surat rasmi biasa. Kalau nak tengok Dewan Bahasa dan Pustaka tu bolehlah. Tetapi istilah saya Dewan Bahasa Pustaka ni ialah merujuk kepada penggunaan tata bahasa, penggunaan tanda baca, penggunaan huruf besar, huruf kecil. Yang merujuk kepada format asas penulisan surat rasmi ialah apa yang anda belajar di sekolah dulu. Itu format asas. Ada alamat pengirim, ada garisan, ada alamat penerima, okay, ada tarikh, ada salutasi ataupun anda salutasi kepada tuan, puan, YB dan sebagainya, ada tajuk, ada pengenalan tanpa nombor, ada nombor-nombor isi, perenggannya, kemudian ada penutup, ada yang benar, kemudian ada tanda tangan, ada nama. Itu asas. Tak pening dah. Itu asas. Gila mana-mana pun anda akan nampak semua benda tu. Contohnya macam rukun solat. Rukun tu rukunlah. Yang dia tambah-tambah-tambah ketika solat tu, itu bukan rukun. Tapi kalau dah buat rukun pun, orang kata kira legit dah. Orang kata sah dah solat awak. Yang penting rukun tu buat. Sama macam surat rasmi ni, benda yang saya sebut tadi tu, semua tu adalah benda wajib buat. Tak ada benda tu, surat rasmi awak gagal. Tapi ada benda tu sebenarnya dah sah surat rasmi awak. Sebenarnya memang dah sah. Okay. Cuma perbezaan itu wujud atas amalan penggunaan format oleh organisasi atau syarikat. Kalau masuk kerja sesuatu hari kat mana-mana, tengok apa? Tengok surat tawaran awak. Tengok surat tawaran organisasi yang hantar kepada awak. Majikan awak akan hantar surat tawaran awak masuk kerja. Dia akan beritahu bila datang lapor diri, kena datang lapor diri ke mana, bawa apa dan sebagainya. Pada satu sekeping surat rasmi penawaran pengambilan pekerjaan. Tengok, study surat rasmi tu. Di situ awak tahu, oh ini amalan format di tempat saya bakal bekerja. Tak susah. Pegang surat tu, sampai bila-bila kalau selagi kerja di organisasi tu guna format yang sama. Dan format tu memang tak lari daripada asas tadi yang saya kata yang rukun tadi tu, dia tak lari dari tu. Cuma dia ada tambah apa? Dia tambah letterhead. Kita belajar sekolah dulu alamat pengirim kan? Tapi untuk organisasi dia ada letterhead. Dia ada logo. Dia ada nombor fax. Dia ada nombor telefon. Dia ada email. Itu je. Tambah makeup je. Okay, kita buat benda-benda sunat tu je. Tapi dia menjadi wajib untuk organisasi tu. Organisasi tu nak macam tu, follow lah. Yang lain super sama. Super. Okay, kecuali bawah tu letak SK. Sebelum tak belajar kan SK tu apa? SK tu benda. SK tu salinan kepada. Ataupun awak pernah jumpa BP. B/P. Bagi pihak. Contohnya anda tulis surat. Sepatutnya bos anda sign. Tapi sebab bos tak ada, bos kata okay tolong bagi kepada second boss. Biar dia sign. Nama saya tapi dia sign. So dia sign bagi pihak. Bagi pihak. BP, B/P. Hari tu ada yang bentang B/P. Tak tahu B/P tu apa, tak nak sebut. SK tu pun awak tak tahu apa dia, awak tak nak sebut. SK tu salinan kepada. Satu surat itu sebelum anda hantar, pastikan ada SK. Paling-paling kurang SK-nya ialah file. Salinan kepada file. Awak kena buat masuk file. Semua yang keluar daripada bahagian anda kena masuk file. Salinan kepada kalau perlu ada tiga orang bos, okay, salinan kepada bos kedua, bos ketiga, bos yang dah tanda tangan tak payah salinan lah, memang kita wajib hantar ke dia untuk salinan dia. Okay, bos kedua, bos ketiga. Lepas tu salinan apa lagi? Mereka yang terlibat dengan semua yang perlu tahu tentang pengeluaran surat tersebut perlu SK. Jadi format rasmi berbeza-beza ke? Format rasmi tak berbeza. Formatnya masih sama, rukunnya masih sama. Yang berbeza ialah amalan penggunaan format. Okay, macam saya kata tadilah, solat tu ada amalan setengah-setengah orang tu lain daripada setengah-setengah orang dalam solat. Tapi yang pastinya rukun tu tetap kena
buat. Contohlah membaca ayat-ayat lazim dalam rakaat satu dan rakaat kedua. Kan surah lazim. Ada yang baca surah panjang. Ada yang baca surah pendek. Duk ulang kul huwallahu ahad. Bacalah kul huwallahu al-as. Kul huwallahu al-as. Duk main dua tu tak apa. Asalkan dia baca surah lazim. Okay. Ha, dia baca untuk sunat. Untuk dapat pahala. Kalau ikut rukun tu baca apa? Kalau rukun sunat, kalau rukun solat tu membaca Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah. Jadi macam tu lah. Kalau dia bukan tak berbeza pun format. Memang tak berbeza. Kita je yang memeningkan kepala. Saya pun kata Allah saya ni kenapalah saya pendekkan kepala saya dulu. Tengok sahaja surat yang diberikan oleh pihak majikan kepada kita. Itulah format yang digunakan. Okey, jadi boleh faham ya. Lepas ni, kalau lagi suruh menulis surat rasmi, anda tengok anda di mana. Ha, ada beberapa perkara yang kita boleh bincangkan. Macam mana saya nak tahu format ni? Kalau duduk di organisasi tu, gunalah format organisasi. Kalau anda tak duduk di mana-mana organisasi, anda adalah individu. Nak hantar surat pada saya, takkan awak nak bagi kepala surat kias? Anda tak kerja kat kias pun. Tak legit anda menggunakan kepala surat kias sebab anda bukan staff di kias. Anda pelajar di kias. Pelajar dikira individu. Jadi anda hantar surat pada saya, guna je format yang basic rukun tadi tu. Format rukun yang ada saya sebut tadi cukup. Legit dah surat awak. Okay, legit ni istilahnya sah lah. Legit sah. Sah lah dari segi undang-undang tu, kira surat awak tu dah sah. Okay, ini sebenarnya yang perlu dibincangkan. Baik, perbezaan yang wujud. Di antara perbezaan-perbezaan yang wujud yang selalu kita keliru ialah kau ni duduk belah kiri, kau duduk belah kanan. Okey, ada orang buat nombor rujukan dan tarikh sebelah kanan. Ada yang buat nombor rujukan tarikh sebelah kiri. Kiri atau kanan? Kanan atau kiri? Kiri atau kanan? Kanan atau kiri? Okey. Duduk zikir waktu kiri kanan, kanan kiri. Metal letak kanan. Lepas tu buanglah delete letak kiri pula. Lepas tu buanglah delete letak kanan pula. Alah letak tengah. Tengah tu memang confirm salah lah. Sama dia letak kiri atau kanan tu boleh dia katakan betul lagi. Letak tengah tu memang out of the context tu. Okey, ini perbezaan yang wujud lagi tanda baca. Penggunaan noktah, koma, huruf besar, huruf kecil yang sangat menduga kemahiran. Ini bukan perbezaan, sebenarnya dia adalah satu hukum atau formula yang rigid yang sangat tegas dalam penulisan. Huruf besar, huruf kecil. Okey, kalau saya tengok Sekejap. Kalau saya tengok nama-nama anda ni, ada yang tulis nama huruf kecil. Situ salah dah. Itu sekecil-kecil hukum yang kita dah langgar dalam penulisan. Nama sentiasa huruf besar di pangkal nama. Awak tengok nama saya, T.S. Mastazami Atun. Ada saya tulis malas, ada saya letak huruf kecil belaka. Huruf kecil itu hanya untuk email je. Most of the time lah, ada juga yang guna huruf besar sekarang kan. Tapi ramai yang suka guna huruf kecil untuk email tu. Okay, supaya tidak menyusahkan bila mereka nak tulis email, kena huruf besar, huruf kecil, pening kepala kan. Jadi dia buat huruf kecil belaka. Okay. Walau bagaimanapun, bila dari kecil awak dah amalkan huruf nama wajib huruf besar di pangkal, sampai ketua awak akan buat benda yang sama. Jadi tak ada istilah saya rasa susahnya nak tulis dalam bahasa Melayu atau bahasa apa-apa saja. Yang menjadi susah sebab amalan kita. Tahulah awak ni anak muda. Budak-budak WeChat, okay, budak-budak IG, budak-budak FB. Yang kalau tulis huruf besar, huruf kecil ke laut. Saya tahu, saya pun kadang-kadang menulis FB pun menulis bukan FB. WhatsApp pun kadang saya malas juga nak buka huruf besar, huruf kecil tu. Kan? Tapi kalau kita mengamalkan huruf besar, huruf kecil, kita akan merasakan penulisan surat rasmi bukan sesuatu yang menyukarkan. Kita tahu di pangkal nama khas wajib huruf besar. Apakah nama khas? Bulan, nama bulan itu adalah huruf khas. Januari, Februari, March, April, Mei, Jun, Julai, Ogos, September, Oktober, November, Disember. Mengejanya jangan tertukar ejaan bahasa Melayu dengan bahasa Inggeris. Ada yang menulis Januari, dia letak Y belakang, RY, itu bahasa Inggeris. Bahasa Melayunya RI. December, D-I-S-E-M-B-E-R, bahasa Melayu. Bahasa Inggeris, D-E-C-E-M-B-E-R, bahasa Inggeris. Ada beza ke? Memang ada beza. Yang mana ada beza, bezakanlah. Okey, jadi tanda baca, noktah, koma. Koma ni nak tak mana koma? Ada yang buat alamat, ujungnya ada koma. Okey? Kampung mak saya, kampung bunuhan. Kampung bunuhan ada koma. Kampung bunuhan, Jalan Kalang Kubur, koma. 15360, Tumpat, koma, Kelantan. Ada setengah-setengah tak letak koma. Perlu letak koma ke tidak letak koma?
Ini kadang-kadang berdasarkan amalan. Ada ramai yang menggunakan amalan ya, tapi rujuk balik kepada Kamus Dewan Bahasa dan Pusaka. Saya ada kamus tu, Kamus Dewan saya tak bawa sebab saya bekerja di rumah hari ini. Jadi dekat ofis saya ada buku tu. Amalan Dewan. Okay, amalan penggunaan tata bahasa Dewan. Jadi Dewan buku itu mengajar kita di mana nak letak noktah, di mana nak letak koma. Huruf besar, huruf kecilnya di mana nak letak. Okay. Sebab kita rasa tak pentinglah benda ni. Ada cakap tak pentinglah. Tajuk, last sekali kena ada noktah. Kan? Orang kata, apa tajuk tak ada noktah? Tapi dalam surat rasmi tak ada noktah. Awak letak noktah kat situ, masuk exam. Situ hilang satu markah. Bukan setengah markah, satu markah hilang. Hanya untuk noktah yang diletakkan pada tajuk. Permohonan permohonan jawatan pensyarah. Awak letak noktah situ. Salah. Hilang satu markah. Dalam surat rasmi, tajuk tidak ada noktah. Oh, sudah. Gitu pula. Itu yang dikata menduga kemahiran tu. Okey. Lepas tu, awak tulis. Sepatutnya noktah bertindih. Awak pergi letak koma. Sepatutnya koma. Anda pergi letak tanda seruan. Benda yang salah. Even tanda baca pun sebenarnya adalah kemahiran yang sangat-sangat diperlukan dalam penulisan rasmi. Okey, tanda baca ya. Yang ketiga, nombor turutan. Perlu ke tidak nombor turutan untuk perenggan ni? Perlu ke tak? Tak perlu ke perlu? Ada ke tak? Tak ada ke ada? Kan? Jadi nombor turutan ni kadang-kadang kita nampak ada. Okey, perenggan pertama memang anda tahu. Wah, wajib perenggan pertama tidak ada nombor satu. Itu anda pegang dekat diri anda. Baguslah. Baguslah kalau pegang yang tu. Memang betul. Perenggan pertama surat rasmi tidak ada nombor. Tapi nombor dua, nombor tiga, nombor empat. Lepas tu penutup yang bawah tu, semoga diharapkan penutup tu ada nombor ke tak? Tu soalannya. Penutup tu ada nombor ke tak? Setengah-setengah orang tak letak nombor untuk penutup tu. Setengah orang letak nombor. Setengah-setengah tu kita tengok memang tidak ada nombor langsung dalam semua perenggan dia. Setengah tu surat rasmi tu ada nombor. Lepas tu kalau bawah nombor dua, saya nak letak macam senarai nama. Okey, senarai berikut di sini dinyatakan senarai-senarai nama peminjam yang terlibat. Adakah saya perlu letak 1, 2, 3, 4 atau saya kena letak 2.1, 2.2, 2.3, 2.4? Sebab ada organisasi letak 2.1, ada yang letak 1, 2, 3, 4 sahaja. Berbalik kepada format organisasi awak. Nak pening apanya? Rujuklah format organisasi awak. Dia guna macam mana? Apa amalan dia? Follow. Kalau tidak ada, bertanya. Bertanya kepada pihak human resource. Kadang-kadang mereka yang tahu bab-bab pengeluaran surat rasmi di bahagian organisasi. Yeah? Tanya, jangan tak tanya. Dan yang terakhir ialah garisan bold atau italic. Bila perlu garis? Bila perlu bold? Oh, zaman saya belajar dulu senang je. Kita orang mana ada komputer. Kita orang semua tulis tangan. Jadi tulis tangan wajib kita garis tajuk. Wajib garis tajuk tu. Okay, tapi bila dah ada komputer, nak garis ke nak bold? Soalan pula. Nak garis ke nak bold? Zaman dulu tak apalah, tak ada komputer. Bolehlah nak garis. Wajib garis. Tapi sekarang ni zaman bold ke garis? Tengok amalan. Ada yang organisasi amalannya masih lagi menggariskan tajuk. Tapi wajiblah semua tajuk dia huruf besar. Tajuk wajib huruf besar, lepas tu dia garis. Di hujung tidak ada noktah. Ada setengah amalan organisasi yang mana menggunakan bold. Okay, bold ni yang gelap, tulisan gelap tu. Dia gelapkan, dia bold, control B untuk semua tu. Okay. Lepas tu hujung tak ada noktah. Tidak ada garisan. Tidak ada masalah, betul. Okay. Italic digunakan bila? Italic ni yang senggeng ni. Okay. Yang senggeng tu ialah ayat-ayat yang bukan bahasa Melayu. Contohnya anda menggunakan bahasa Inggeris dalam surat rasmi, kena italic. Atau anda menggunakan bahasa-bahasa selain daripada bahasa Melayu. Anda menggunakan bahasa India, bahasa Cina, bahasa dialek dalam surat rasmi. Tolong senggengkan. Okay? Jadi tak ada masalah. Apa-apa hal kembali kepada apa tadi? Amalan organisasi anda. Okay, ini bukti-bukti perbezaan. Ya? Bukan tak ada. Ada. Tak tipu. InsyaAllah puan tak tipu. Sebabnya saya dah ada pengalaman. Saya berkongsi pengalaman. Saya cakap dengan awak kan. Saya kongsi pengalaman ni. Dekat sekolah mungkin awak tak diajar benda ni. Dekat sekolah awak belajar format kan. Anda pun dah memang bisa buat format. Tapi bila masuk je tingkatan, apa tu, masuk je IPT, masuk je kerja, sesuai lah, masuk kerja lah. Bila masuk kerja, anda jadi confused. Kat sekolah tak ajar benda ni. Kan? Sekarang ni saya berkongsi yang sekolah awak tak ajar. Saya berkongsi pengalaman saya. Okay. Perbezaan. Okay, ini adalah format surat yang biasa anda tengok.
Okey? Ha, format biasa. Yang saya kata rukun tadi tu. Ini formatnya. Tak ada masalah. Kat sekolah pun belajar yang ini. Ha, tiba-tiba masuk organisasi, jadi macam ni. Kan? Berbezanya, ya Allah, iaitu garis, iaitu tak garis, iaitu ada logo tu, tak ada logo tu, rujukan ada, mana letak rujukan yang ke atas tu, tak ada. Awak duk ngepek, pacar kau, bla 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 bla. Tapi kalau anda tengok keseluruhan surat, adakah formatnya masih sama dari segi rukun tadi? Masih sama. Apa yang berbeza ialah make up sikit je, make up sikit je. Dia buat benda-benda yang lain je. Ha, mengikut amalannya tadi. Okey, lain pula yang ini. Okey, yang sebelah tu ada logo, yang sebelah tu pun ada logo. Eh, samalah logo. Ha. Tiba-tiba kata, eh yang itu ada motor lah pula atas tu. Atas tu tak ada motor pun. Motor tu bukan motosikal. Motor tu motor organisasi. Okey, One Malaysia Rakyat Didahulukan pencapaian diutamakan. Itu motor organisasi untuk IPG. Dia letak ke atas sekali. Yang ini tak ada motor. Mungkin dia letak motor di bawah sekali. Ada yang letak motor bawah, ada yang letak motor atas. Kenapa beza? Amalan organisasi. Okey. Rujukan. Rujukan ni masuk belakang. Eh, serupa lah rujukan belakangan. Okey, tak ada masalah. Eh, yang ini letak kepada. Yang itu tak letak kepada. Kena letak ke kepada? Ayah tanya saya. Tengok organisasi di mana anda berada. Okey. Tuan, Datuk, serupa je bendanya. Okey. Lepas tu permohonan. Okey, yang ini garis. Yang itu tak garis. Saya kena garis ke? Saya tak kena bergaris? Tengok organisasi. Okey. Ni di pengakhiran surat. Pengakhiran surat ada belaka, ada muka surat, ada nombor fax. Ya. Jadi jangan risau. Setiap kali cuba menjawab soalan-soalan ini, maka tengok organisasi anda. Kalau nak jawab dalam exam, macam mana? Puan, tiba-tiba dia suruh saya jawab dalam exam, Puan. Saya kena tiru yang mana, Puan, untuk exam? Untuk exam anda guna yang asas lah. Gunakan format yang paling asas untuk exam. Sebab dalam final exam, untuk kemahiran menulis surat rasmi, awak tak perlu letak kepala surat pejabat pun, tak perlu. Kebanyakan soalan tu dia tidak meminta anda membuka dalam contoh 2 dan 3 ni, eh. Macam contoh 2 3 dia tak keluar soalan final exam. Melainkan dia suruh isi tempat kosong, dia bagi awal-awal dah letterhead kat awak, awak cuma isi tempat kosong je. Ha, okey. Tapi kalau dia suruh tulis surat daripada tiada kepada ada, dia memang mengikut format yang rukun tadi tu. Itu sahaja. Okey, jadi jangan pening. Tak perlu rumah rujukan pun. Tak perlu. Jadi follow cara yang awak dah belajar seperti biasa. Okey. Jadi untuk menulis surat ni, kita ada dalam 8 minit lagi. Ini bendanya. Awak ada semua 6 benda ni, surat rasmi anda lengkap. Tak ada 6 benda ni, surat rasmi anda tak payah hantarlah. Tak payah hantar. Maksudnya tak lengkap. Kalau hantar pun mungkin bermasalah lah. Okay. Siapa yang menulis? Siapa yang menulis? Kadang-kadang setiausaha yang tulis. Tapi sebenarnya siapa yang menulis ni ialah siapa tanda tangan tu. Nama siapa, jawatan siapa. Kalau lah anda PA, personal assistant ataupun anda ialah setiausaha kepada orang besar. Penulisan anda kena merujuk kepada peribadi orang tu. Setiausaha yang tulis, tapi bos yang dapat nama nanti tu. Jadi siapa yang menulis tu, kita kena tengok gaya penulisan dia, peribadi dia, supaya yang menulis itu, yang tanda tangan itu ialah peribadinya serupa dengan bunyi surat. Kalau saya jadi PA, personal assistant, bos saya ni ialah orang yang sangat mementingkan ayat-ayat yang berbunyi tegas dan sebagainya. Saya kena follow cara dia, saya tak boleh follow cara saya. Saya kena tulis dan kena melalui dia pula. Dia kena semak balik. Kalau dia puas hati, okey, ayat awak ni cantik dah, okey, saya setuju. Ada setengah bos dia baca, tak kena ayat ni. Bukan tak kena kepada kita, kita kena. Tapi tak kena dengan dia sebab peribadi dia lain. Bila dia menulis ayat orang lain tulis, dia kena sign. Dia baca balik, dia akan nampak kelompangan-kelompangan tu, dia suruh tukar. Tukarlah. Jadi siapa yang menulis tu, dia bertanggungjawab terhadap ayat-ayat dia. Sebab itulah dia begitu berhati-hati dalam penulis. Okey, siapa yang menulis bukan siapa yang tolong tulis, tapi siapa yang tanda tangan. Itu penting. Okey, sangat-sangat penting. Ada bos yang tulis sendiri surat. Ada bos yang tak suka orang bawah dia tuliskan. Bagi dia, biar saya tulis sendirilah. Ini image saya, ini ayat saya. Suruh orang bawah tulis, lala datang kat kita, kita semak juga. Letih ya, 2-3 kali kerja, biar kita buat terus. Okey. Siapa penerima? Tengok siapa penerima. Ayat rasmi ni yang paling penting dalam imej ayat surat rasmi ialah ayat-ayat yang sangat-sangat pendek, dia compact, jelas,
Okey, pendek, jelas, ringkas dan juga berhemah. Berhemah tu penting. Ha, kalau menulis kepada Sultan, bagaimana gaya ayat awak? Kalau menulis kepada YB ataupun PM, bagaimana ayat awak? Kalau menulis kepada pensyarah, bagaimana ayat awak? Walaupun pensyarah tu satu geng dengan awak, dia masih pensyarah. Kan pergi minum ABC sama-sama, pergi KB Mall sama-sama, beli kasut, beli baju dengan dia. Memang macam kawan, tetapi dia masih bersifat dan berjawatan pensyarah. Ayat tu masih lagi perlu menghormati dia. Ingat ya, ingat ya. Ha. Sebab ia rasmi, ia bukan tidak rasmi. Dari mana surat dan ke mana surat? Dari organisasi kah? Dari individu kah? Nak hantar kepada individu kah? Nak hantar kepada organisasi kah? Ha, yeah? Jadi pastikan yang itu. Apa tujuan menulis? Tadi banyak kan? Rayuan, permohonan, tawaran, peringatan, amaran, jemputan. Apa tujuan? Satu surat rasmi tujukan kepada satu tujuan. Apa isi penulisannya? Dah tahu tujuan, barulah isi itu kita boleh nampak. Ni tak tahu tujuan menulis, nak isi, nak tulis surat rasmi memang tak nampak lah. Okay, memang tak nampak. Ha, jadi keenam-enam perkara ini, bila awak menulis, awak nampak keenam-enam perkara ini, insyaAllah surat rasmi anda lengkap. Ha, bergantung juga kepada pemahaman awak terhadap format lah tadi tu. Dan juga tanda baca, huruf besar, huruf kecil dan sebagainya. Okay, saya paling suka menyemak surat rasmi sebenarnya sebab saya boleh gunakan pen merah saya secara maksimum. Maksudnya apa? Banyak salah. Kalau saya guna pen merah saya dulu-dululah. Dulu-dulu kita orang kan sebelum PKP tak guna online lagi kan. Hantar surat rasmi kat saya, okay, semua buat esei, soalan esei, surat rasmi hantar kat saya. Huh, pen saya kadang-kadang untuk pelajar saya hanya satu semester pen tu kadang 2-3 batang habis. Sebab saya betulkan. Saya bukan betulkan dari segi bulat-bulat-bulat. Tak, saya betulkan ayat. Sebab saya sendiri pun rasa tak lengkap kalau saya tak membetulkan ayat awak. Ayat awak sepatutnya berbunyi rasmi. Dia tak boleh berbunyi main-main, tak boleh bunyi-bunyi, tak serius. Tak boleh. Surat rasmi ialah surat serius. Ayat dia kena berbunyi serius dan sangat-sangat-sangat serius. Sebabnya kita nak merujuk kepada benda tu sangat penting. Ha, itu penggunaan surat rasmi. Okey. Ha, tak masuk lagi format. Banyak lagi sebenarnya. Tapi format tak masuk lagi. Baik, saya buka untuk soalan. Tolong tanya kalau ada soalan. Tak ada soalan? Okey, saya mengharapkan yang tak ada soalan. Oh, tak ada. Okey, terima kasih Usamah kerana menjawab. Sial kat saya dah lah, saya cakap depan skrin je. Tak ada nampak muka anak murid. Lepas tu anak murid pula tak jawab. Allah, sial kat puan kan. Cakap sorang-sorang. Tapi tak apalah. Bercakap sorang tu perkara biasa pada zaman sekarang. Zaman dulu kau cakap sorang, orang kata tak berapa nak betul eh. Orang kata ketanjur rambutan lah dia nanti kan. Kalau cakap sorang. Zaman sekarang cakap sorang itu adalah satu kemahiran. Satu kemahiran bila bercakap sorang-sorang dalam bilik. Dalam ofis saya pun saya cakap sorang. Dekat saya bercakap sorang. Orang cakap itu satu kepintaran bila cakap sorang. Maksudnya dia tengah mengajar lah tu kalau dia bercakap sorang. Okay? Jadi terima kasih kerana menjawab. Tak ada soalan. Jadi saya harapkan anda semua bersedia ya untuk minggu hadapan. Hari ini kita akan masuk sikit lagi. Mungkin dah boleh masuk format dah. Mungkin kot. Atau ada tazkirah lagi. Cuma saya nak awak bersedia untuk kuis anda. InsyaAllah minggu yang ke-14 ya. Depan 12, 13, minggu ke-14, anda akan saya beri soalan final exam. Alhamdulillah, saya dah jumpa cara untuk anda menjawab soalan final exam dalam bentuk paper final exam kias. Bentuk paper tu. Dulu saya tak jumpa lagi, saya baru jumpa. Jadi saya boleh membina soalan awak dalam bentuk paper final exam kias yang mana ada soalan bahagian objektif, ada bahagian subjektif dan ada bahagian esei. Wah, bestnya dah boleh buat soalan macam soalan final exam, okay? Jadi bersedialah untuk minggu yang ke-14. Memang kita akan gunakan 2 jam waktu kuliah itu untuk menjawab soalan sebab final exam anda memang 2 jam. Cuma kita bahagilah soalan mana yang akan jawab dalam masa 1 jam dan soalan mana yang akan jawab dalam masa 1 jam yang kedua. Okay? Jadi saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kerana hadir kelas. Saya sangat berbesar hati sebab anda memberikan telinga anda untuk mendengar apa yang saya cakap hari ini dan semoga ia memberikan sedikit impact dan juga input kepada anda. Semua yang baik daripada Allah SWT, yang kurang itu daripada kelemahan saya sendiri dan saya berharap saya dapat mampu membantu anda untuk masa depan anda. Sebab saya dah kata anda bukan sekadar pelajar saya, lebih kepada anak-anak saya yang saya nak tengok berjaya.
pada masa hadapan dengan kemahiran menulis anda. Okey, insyaAllah siapa-siapa boleh jadi penulis terkenal Malaysia, insyaAllah. Tak pun jadi sastrawan negara pun tak apa, insyaAllah. Okey, itu saja daripada saya. Sesungguhnya baik kepada Allah, saya sebut tadi. Saya jumpa anda lagi minggu hadapan untuk sesi kuliah seterusnya dan sesi kuis yang bakal diadakan pada Isnin. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Terima kasih, Puan. Terima kasih, Puan. Selamat.